Jadi him, bila matikan mim, rapatkan bibir tu. Kemam. Rahim. Jangan renggangkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat kepala kita, ingat perut. Dekat perut. Cuba. Ar-Rahmanirrahim. Ya. Yeah. Terus. Ar-Rahmanirrahim. Ya. Yeah, terus. Ar-Rahmanirrahim. Tadi kita baca semula tu, daripada awal ke akhir. Ha, ni potong-potong. Ha, nanti kita nampak. Boleh tak boleh? Betul. Okey, kita pergi ke ayat 4. Ayat 4, bacaan kita mimnya panjang. Ada kiraan lain, mimnya tak ada panjang satu harakat je. Maliki yang maliki, kan? Malik raja. Maliki kerajaan. Sama je lebih kurang maknanya. Ha, jadi kita punya bacaan Maliki yaw. Di sini ada harfulin, huruf lunak. Jadi yaw jangan ditekankan. Yaw bacaannya lunak. Yaw, yaw, yaw. Maliki yaw nidin.